Assalamualaikum dan selamat datang. Pernah tak anda rasa macam teringin sangat nak mula melabur dalam pasaran saham tapi bila fikir-fikir balik, eh, tak tahu nak mula dari mana? Ha, jangan risau, anda ada datang ke tempat yang betul. Hari ini kita akan bedah siasat buku pelaburan pasaran saham untuk orang baru ni dan jadikan ia panduan macam peta jalan pertama anda untuk menuju kebebasan kewangan. Jom kita mula. Okey, buku ni mulakan dengan satu idea yang wow, memang power. Sebenarnya kita semua ni dah pun jadi pelabur. Betul. Setiap hari sedar tak sedar kita laburkan masa dan tenaga kita kan. Jaga kesihatan, luang masa dengan keluarga, kerja keras dekat pejabat. Semua tu kita buat dengan harapan akan dapat pulangan yang baik di masa depan. Tapi, soalannya sekarang, adakah kita buat benda yang sama untuk aset kita yang paling penting, iaitu masa depan kewangan kita sendiri? Ah, jom kita sembang sikit pasal macam mana nak buat duit kita pula yang bekerja keras untuk kita. Jadi, satu hari nanti kita tak perlulah kerja keras semata-mata untuk duit kan? Jadi, sebelum kita terjun lebih dalam pasal apa nak beli atau bagaimana nak mula, yang paling penting sekali ialah kita faham kenapa. Kenapa kita nak melabur? Apa tujuan kita sebenarnya? Jom kita tengok apa motivasi utama orang ramai bila melabur. Selalunya, orang melabur atas salah satu dari tiga sebab utama ni. Mungkin nak kumpul duit beli rumah idaman atau nak pastikan anak-anak dapat sambung belajar sampai universiti ataupun yang paling biasa nak bersara dengan selesa tak payah pening kepala pasal duit. Cuba anda fikir sekejap, yang mana satu matlamat anda? Sebab matlamat inilah yang akan jadi macam kompas, penunjuk arah dalam perjalanan pelaburan anda nanti. Okey, yang ini tolong beri perhatian penuh ya. Ini mungkin konsep paling paling penting yang anda kena faham sebelum laburkan walaupun satu sen. Ia macam hukum alam dalam dunia pelaburan, risiko dan pulangan. Dua benda ni tak boleh dipisahkan. Kalau faham konsep ni, percayalah ia akan jadi kunci untuk hampir semua keputusan pelaburan yang anda akan buat lepas ni. Dan carta ni, ha, ia tunjukkan dengan jelas apa yang saya maksudkan tadi. Tengok ni, dari segi sejarah, pulangan purata saham jauh lebih tinggi daripada bond. Hampir dua kali ganda tu. Kenapa ya? Senang je. Bila anda beli saham, anda sebenarnya beli secebis pemilikan dalam satu bisnes. Kalau bisnes tu maju, nilai saham anda pun naik. Bon pula, ia lebih macam anda bagi pinjam duit dan dapat faedah tetap. Stabil, tapi pulangannya tak setinggi saham. Risiko yang kita sebut-sebut tadi, turun naik harga ni, ada nama glamour sikit, volatility. Nak senang faham, bayangkan macam pergi taman tema. Saham ni macam naik roller coaster yang paling ganas. Naik tinggi, turun laju, memang mendebarkan. Bond pula macam naik kereta api pusing-pusing tak man? Relax, stabil, santai je. Kuncinya, anda kena tahu anda ni jenis yang suka roller coaster atau jenis yang suka naik kereta api pusing-pusing. Sejauh mana goncangan yang anda boleh tahan. Tapi jangan takut dulu. Berita baiknya ialah anda tak perlu pun jadi pelabur yang ambil risiko melampau untuk jadi kaya. Sebab apa? Sebab anda ada satu senjata rahsia yang sangat berkuasa. Dan senjata rahsia tu ialah Masa. Okey, jom kita teruskan. Sekarang kita akan jawab beberapa soalan paling asas yang selalu sangat bermain dalam kepala orang yang baru nak mula melabur. Kita pecahkan mitos-mitos yang ada. Soalan pertama, apa benda sebenarnya pasaran saham ni? Bayangkan ia macam satu pasar raya yang super besar. Tapi kat sini kita bukan beli barang dapur, kita beli cibisan pemilikan dalam syarikat-syarikat besar. Jadi, daripada beli sebungkus biskut, anda sebenarnya beli sebahagian kecil daripada syarikat yang buat biskut tu. Menarik kan? Ini soalan cepu mas ni. Soalan yang selalu buat orang rasa ragu-ragu nak mula. Berapa banyak duit saya perlu ada? Berita baiknya, jawapannya, mungkin jauh lebih sikit daripada yang anda fikirkan. Anda tak perlu tunggu dapat harta pusaka atau gaji besar belas ribu sebulan untuk mula. Tak perlu. Cuma satu benda kena hati-hati sikit. Kos. Tengok jadual ni. Katakan kos nak bina portfolio tu RM200. Kalau modal anda RM50,000, kos tu dah makan sifar perpuluhan 4%. Tapi kalau modal anda RM500,000, kos yang sama tu cuma sifar perpuluhan sifar 4%. Nampak tak beza dia? Tapi, jangan jadikan ni alasan untuk tak mula. Mesej paling penting kat sini ialah mula je walaupun dengan sikit. Yang penting masuk dulu dalam gelanggang pasaran saham ni. Baiklah, kita dah faham asas-asasnya. Sekarang, jom kita buka kotak alatan seorang pelabur. Kita nak tengok apa tools ataupun instrumen utama yang anda boleh guna. Okey, antara dua alat utama, saham dan bon. Bagi kebanyakan orang, soalannya bukan nak pilih saham atau bon, bukan? Sebaliknya, soalannya ialah macam mana nak gabungkan kedua-duanya. Fikirkan macam memandu kereta saham tu macam pedal minyak untuk laju ke depan untuk pertumbuhan. Bond pula macam brake untuk keselamatan dan kawalan. Anda perlukan kedua-duanya untuk sampai ke destinasi dengan selamat, kan? Kalau anda rasa macam lecehnya nak pilih saham satu-satu macam kena masak lauk satu-satu dari awal, ada jalan mudah sikit. Itulah dia dana bersama atau mutual fund. Anggap je macam pergi makan kat hotel buffet. Dengan sekali bayar, anda dapat rasa macam-macam hidangan dalam satu pinggan. Dan yang paling best, ada chef profesional yang sediakan dan uruskan semua tu untuk anda. Senang kan? Okey, sekarang cabarannya. Ada beribu-ribu saham kat luar sana. Macam mana kita nak tahu mana satu yang berbaloi untuk dibeli? Ha, kat sinilah kita kena jadi macam detektif kewangan sikit. Jom kita belajar salah satu petunjuk utama yang detektif-detektif ni guna untuk cari harta karun atau dalam kes ni, nilai. Mesti semua pernah dengar ayat ni kan? Beli rendah, jual tinggi. Bunyi macam senang. Tapi apa sebenarnya maksud rendah tu? Adakah saham harga seringgit tu rendah? Belum tentu ia bukan sekadar tengok pada tanda harga. Nak tahu saham tu murah ke tak, ada satu cara mudah. Ikut je dua langkah ni, macam resipi. Langkah pertama, kita guna satu alat pengukur khas untuk cek harga saham tu. Langkah kedua, kita bandingkan ukuran tu dengan syarikat-syarikat lain dalam industri yang sama. Simple. Okey, alat pengukur tu namanya nisbah harga kepada perolehan atau orang panggil P per E ratio. Jangan pening kepala dengan formulanya, tak payah. Yang penting anda faham maksud dia. Senang cerita, PE ni bagi tahu kita untuk setiap seringgit untung yang syarikat tu buat, berapa ringgit pelabur lain sanggup bayar. Jadi kita boleh tahu, hmm saham ni orang anggap mahal ke? Atau murah? Jadi, bayangkan macam ni. Syarikat A, PE dia 10. Pesaing dia syarikat B dalam bidang yang sama, PE dia 20. Ini mungkin satu signal, satu petunjuk yang syarikat A ni tengah ada jualan murah berbanding pesaing dia. Ha, inilah salah satu cara value investor atau pelabur nilai mencari lubuk dalam pasaran saham. Fuh, banyak juga kita dah cover hari ni kan. Okey, sebelum kita tamat, jom kita bungkus semua ni jadi beberapa poin penting yang anda boleh pegang dan bawa untuk mulakan perjalanan pelaburan anda. Ingat je beberapa perkara ni. Satu, risiko dan pulangan tu macam kembas siam. Tak boleh pisah. Dua, masa adalah kawan baik anda yang paling power. Tiga, kenali alatan anda, saham, bond dan dana. Empat, jangan tengok harga je. Cari nilai sebenar. Dan yang terakhir dan yang paling penting, mulakan hari ini. Jangan tunggu-tunggu lagi. Inilah tapak untuk strategi pelaburan anda. Kita tutup perkongsian kita hari ini dengan satu soalan menusuk kalbu dari buku ni. Anda dah ada peta jalan. Anda tahu yang masa tu kawan baik anda. Jadi, soalannya sekarang. Apa yang anda akan buat dengannya? Apakah langkah pertama yang anda akan ambil? Fikir-fikirkan. Untuk lebih banyak lagi perkongsian tentang pelaburan, jangan lupa subscribe ke saluran YouTube Smart Wallet Investor. Terima kasih.